Kau tu nak buka ni? Sama besar ke dengan yang lain? Sama besar. Tengok molek. Sama besar ke dengan yang lain? Oh, warna kecil. Warna besar. Mana hak besar dalam tak? Kecil duduk luar. Hmm. Okey je lah. Lagi tu dulu. Ini dia brother-brother and sister-sister. Tu dia. Abang Laji kita menunjukkan skill. Ini dipanggil skill. Ataupun maksalah kabur kemahiran. Skill. Ingat. Abang Laji. Kek. Abang bagi besok ayah abang dia. Betul lubang tu dalam. Dia straight lah kata. Kita ambil bearing lama ni. Ambil bearing lama ni. Tak buat tadi kata. Kesat sikit bearing lama tu. Astaghfirullahaladzim. Tekan lah. Baik agak boleh tengok adik Pejo tadi. Ni kira penawar ni. Penawar dukur lagu. Sumbut ilham daripada adik Pejo. Asyik baik lah adik Pejo tu ada. Kalau kena pergi belajar, busung lah hadap benda satu. Kalau dia nak kena pergi belajar. Belajar online dah. Sakit kepala. Tapi busung gitu lah, lain ke panggang. Ya, tu dia brother and sister. Okay, selamat mencuba. This is how to change your wheel bearing. Wheel bearing ataupun bearing tayar. Ni adalah produk kancik. Contoh, jadi jangan samakan semua jenis kereta. Tapi cerita dia itu adalah contoh. Okay, selamat mencubalah brother-brother and sister-sister.